Ah, lama sikit kau ambil gambar. Salam lama sikit. Gambar kau tak ambil video. Kalung. Dalam nizam nama-nama pun nanti janganlah buat masa ni. Kalung tak apa. Kena selagu lepas ni. Aku nyanyi bukan kerana nama. Macam nizam lah, datang ni bukan kerana nama lah. Macam tu dia lari sikit. Lagi ada gambar. Ambil gambar lagi tak? Ya. Jadi terima kasih saya.